Terdapat prinsip fiqh yang menyatakan bahawa tidak ada kepentingan murni dan tidak ada kepentingan murni. Jadi tidak ada yang benar-benar buruk atau benar-benar baik. Salam semua dari Sekolah Istanbul. Penonton yang dihormati, minggu ini tetamu kami ialah Profesor Dr. Saban Ali Duzgun. Kita akan bercakap tentang konservatisme dan sekularisme. Selamat datang, cikgu. Terima kasih. Apa khabar? Terima kasih. Konservatisme dan sekularisme adalah konsep yang sering kami gunakan, tetapi kami ingin mentakrifkannya dengan Anda sedikit. Apakah maksud konservatisme dalam teori politik kami lebih menggunakannya dalam bahasa Turki dengan mengaitkannya dengan agama? Apakah maksud konservatisme ini? Anda mengatakannya dengan baik, satu teori politik. Jadi, konservatisme sebenarnya bukanlah definisi religiositas. Dalam erti kata lain, dalam proses bersatu dengan religiositi, seolah-olah orang beragama cenderung untuk memelihara apa yang sudah ada. Oleh itu jika anda perlu meletakkan dua perkataan religiosity dan konservatisme bersebelahan religiosity di sebelah konservatisme adalah seolah-olah ia adalah definisi namun sebagai contoh hari ini konservatisme didahului oleh perkataan lain seperti konservatisme liberal jadi konservatisme bukan sahaja tentang memelihara tetapi juga tentang kebebasan istilah yang berbeza ditambahkan pada permulaan untuk menunjukkan bahawa ia mengandungi kandungan ia tidak mencukupi dengan sendirinya ia tidak mencukupi dengan sendirinya teori politik muncul pertama sekali sebagai reaksi terhadap pemikiran pencerahan kemudian kita sebenarnya boleh belajar tentang genetik konservatisme dengan melihat apa yang ditentangnya pencerahan memberi kepentingan kepada manusia dia mementingkan minda manusia dan mendefinisikan dirinya sebagai makhluk autonomi melalui fikiran mengambil berat oleh itu sebagai individu yang berautonomi seseorang boleh menentang keadaan kehidupan sosial yang dia tidak senangi dan menunjukkan kemahuan untuk berkembang dan mengubahnya walaupun dengan cara yang radikal terdapat persepsi kemanusiaan yang bermula dengan falsafah tetapi secara beransur-ansur berkembang menjadi teori politik konservatisme dengan mengatakan bahawa inisiatif tunggal individu itu boleh disalah anggap kerana Sifat manusia tidak boleh dipercayai termasuk akal mahu menghalang sebarang sikap sebarang sikap politik yang boleh berubah menjadi radikal hasil revolusioner dalam erti kata lain, ramalan bahawa konservatisme ini boleh merosakkan masyarakat dengan menuju ke arah evolutionis radikal dan sikap revolusioner sangat berkaitan dengan sifat buruk manusia dan dalam pengertian ini tidak ada hubungan antara konservatisme dan keagamaan di Turki. Dalam pengertian ini, mereka secara radikal bertentangan antara satu sama lain kerana jika anda melihatnya dari perspektif agama Kristian jika anda melihat kepada teori atau lebih tepatnya kepercayaan bahawa manusia tidak boleh menjadi sumber kebaikan secara individu kerana sifat mereka, perangai mereka sememangnya jahat dan mereka berdosa, konservatisme sesuai di suatu tempat dalam teori politik barat. Anda juga boleh memahami teori lain yang menentang ini seperti pemikiran pencerahan dan pemikiran rasionalis. Konservatisme di sana, konservatisme di barat berhadapan dengan pencerahan ini autonomi dan individu autonomi dan peningkatan penting masyarakat kerana ada proses dalam masyarakat dari satu segi pengetahuan pengumpulan dan pengalaman yang diperolehi dengan diuji dan diuji sepanjang proses adalah penting iaitu menurut konservatisme apabila masyarakat mendapat manfaat daripada individu kepentingan masyarakat didahulukan daripada kepentingan individu sekarang kedudukan konservatisme ini disertakan dalam soalan anda. Terdapat percanggahan dalam menggunakan istilah bersama-sama dengan orang beragama dan religiosity di Turki. Dengan kata lain, terdapat percanggahan dari segi sifat manusia. Kedua, tujuan asas yang wujud dalam agama juga mengandungi percanggahan apabila keputusan yang ingin dicapai diambil kira jadi soalan asas saya di sini ialah apabila kita bercakap tentang agama dalam konteks jika Nabi agama datang untuk memelihara dan melindungi realiti sosial yang ada, susunan sosial, mengapa dia datang? Maka jelaslah dia datang bukan untuk melindungi apa yang ada. Oleh itu, apabila kita bertanya soalan tentang apakah tujuan mengutus Nabi dan apakah tujuan campur tangan baginda, kita melihat bahawa matlamat konservatisme iaitu untuk melindungi status sosial yang ada berfungsi sebaliknya di sana Wacana bahawa konservatisme, inisiatif individu dan inisiatif rasional telah menjadi cukup radikal untuk mencipta revolusi dalam perniagaan dan oleh itu mencipta risiko nampaknya sesuatu yang dikatakan menentang apa yang dilakukan oleh nabi kerana ada perkataan Latin Felix dipanggil culpa. Felix bermaksud berita baik, culpa bermaksud dosa. Dosa yang mengandungi berita gembira. Nabi melakukan perkara itu mereka melakukan dosa tetapi dosa yang mereka lakukan akhirnya membawa kebahagiaan kegembiraan dan berita gembira macam mana para nabi melakukan dosa kerana mereka memberontak terhadap keadaan sosial pada masa di mana mereka diturunkan malah tu mereka melakukan sesuatu yang bertentangan sudah tentu mereka melakukan sesuatu yang bercanggah di sini mereka memanggilnya hanif seperti yang ditakrifkan oleh al-Quran dalam erti kata keluar dari agama. Jadi ia datang dari agama mana? Ia bermaksud perintah agama yang dikenakan ke atas anda oleh perintah sedia ada. Agama kerana nomos digunakan sebagai pertukaran undang-undang. Oleh itu apabila anda melihat kepada undang-undang semasa dan tesis-tesis asas yang mengatur urusan masyarakat anda akan melihat bahawa Nabi campur tangan dalam hal ini. Pada saat dia campur tangan, orang-orang terkemuka masyarakat, Al-Quran memanggilnya mutref, iaitu dia adalah orang-orang tunggal yang menjadi sasaran kumpulan mutref yang ditakrifkan sebagai orang yang dirosakkan oleh kuasa politik dan kewangan. Dalam erti kata lain, konservatisme menentang ketunggalan. Nabi dalam bentuk tunggal iaitu orang yang membolehkan agama bertemu dengan manusia mengambil inisiatif dalam bentuk tunggal kini keistimewaan ini yaitu setiap pandangan terutamanya yang mengandungi analisis falsafah pemikiran dan kedalaman yang sangat serius sentiasa didapati berbahaya oleh siapa satu perintah diselesaikan dua empayar ini termasuk empayar Uthmaniyah empayar Rom dan empayar British sebagai contoh empayar Uthmaniyah tidak mempunyai ahli falsafah kerana pemikiran falsafah boleh mengancam perintah empayar yang ditubuhkan orang Inggeris tidak mempunyai ahli falsafah lebih daripada 90% ahli falsafah sedia ada adalah warga Scotland. Jadi dia bukan British. Biarkan mereka melihat David Hume. Biarkan mereka melihat yang lain. Ini berasal dari Scotland. Datang ke Rome, Rome mempunyai undang-undang tetapi tiada ahli falsafah. Oleh itu, terdapat beberapa ahli falsafah stoik seperti Seneca. Selain beliau, Rome tidak mempunyai ahli falsafah yang hebat kerana empayar memerlukan undang-undang dan keadilan sebab itu apabila mereka mentakrifkan fik sebagai tamadun dalam empayar Uthmaniyah mereka juga bermaksud undang-undang kerana apa yang dilakukan oleh pemikiran perenungan kepada susunan yang ditetapkan susunan yang ditetapkan dia mengancam dia mengancam oleh itu jika anda bertanya mengapa konservatisme menentang tunggal akhirnya persepsi ancaman yang diciptanya juga mewujudkan rasa selamat iaitu jika ia menganggap orang lain sebagai ancaman dan melihat keselamatannya sendiri berisiko, maka apa yang berlaku di dunia hari ini tidak berbeza, dalam erti kata lain, anda ditinggalkan dengan dilema keselamatan atau kebebasan. Ia seperti ini di seluruh dunia. Banyak negara menyekat kebebasan anda. Itulah sebabnya walaupun demokrasi barat hari ini, sebahagian besar daripada teks yang ditulis di barat hari ini mahukan demokrasi yang tidak liberal, demokrasi yang tidak liberal jadi kebanyakan mereka kini disahkan sebagai demokrasi fasis sebabnya dia tidak bercakap tentang fasisme seperti yang kita tahu jadi dia tidak bercakap tentang fasisme Hitler dia tidak bercakap tentang fasisme Franco lelaki yang dia cakap bukan tentang Mussolini dalam erti kata lain beliau tidak bercakap mengenai fasisme yang diamalkan oleh diktator zaman fasis orang ramai bercakap tentang budaya demokrasi yang menyekat hak dan kebebasan yang dibawa oleh demokrasi ini bermakna bahawa ini adalah demokrasi tetapi ia adalah demokrasi yang tidak liberal kini untuk mempertahankan dirinya dia malah menambahkan demokrasi liberal kepada nama konservatisme dalam erti kata lain, tujuan perkataan liberal di sini ialah hak yang wujud, kebebasan, iaitu hak semula jadi tidak perlu terikat dengan perjanjian. Dengan kontrak itu, negeri mungkin memberi anda hak itu atau tidak, sama ada kontrak sosial ada atau tidak. Walaupun tidak ada kontrak, manusia mempunyai hak semula jadi dan mereka mesti dilindungi. Berikut adalah lima hak asasi kami yang dirumuskan oleh pemikiran Islam. Nyawa seseorang mesti dilindungi dan dilindungi tanpa mengira agama, kepercayaan atau bangsanya. Harta itu mesti dilindungi, kebebasan berfikir iaitu minda mesti dilindungi. Hak untuk membesarkan generasi akan datang iaitu anak-anak mereka dalam persekitaran hidup yang sihat perlu dijamin. Pemilikan di Lydia sekarang ini berada di bawah perlindungan, tetapi mereka berkata, okey, ini semua kebebasan tetapi kami berada di bawah ancaman. Orang lain menyerang dan menyerang kita oleh itu kita kini mesti menyerahkan sebahagian besar kebebasan kita untuk keselamatan kita. Jadi rakyat tinggal dalam dilema kebebasan atau keselamatan. Sekarang saya rasa ini adalah fiksyen rekaan. Jadi kebebasan bukanlah dalam apa jua keadaan kebebasan manusia, hak asasi manusia, undang-undang, doktrin asas harus ditujukan ke arah melindungi hak asasi manusia. Segala-galanya harus diselaraskan dengan sewajarnya. Tetapi hari ini, seluruh dunia berada dalam perkara ini, tidak kira negara mana yang anda sertakan. Malangnya, keselamatan adalah keutamaan di sana. Untuk memastikan keselamatan beribu-ribu orang, hak, undang-undang, antarabangsaizema dan lain-lain, orang boleh berbelanja tanpa mengetahui. Kami melihat contoh ini sekarang, ini dilihat di Padang, ini telah berlaku sepanjang sejarah juga. Dalam erti kata lain, keadaan luar biasa menghalang apa yang sepatutnya menjadi normal dan ketidakadilan sebenarnya dilakukan." Walau bagaimanapun, semasa melakukan ini, kita bercakap tentang kes luar biasa dan apa yang kita panggil kes luar biasa sebenarnya tidak lebih daripada ungkapan keinginan dan kemahuan kebanyakan orang dan keinginan mereka untuk menguasai. Ini juga berlaku untuk agama. Contohnya, agama yang mapan disebut. Katakan, apakah agama Turki? Islam adalah agama. Ini adalah perintah yang ditetapkan. Beginilah datangnya Uthmaniyah Seljuk. Sentiasa ada risiko bahawa agama yang ditubuhkan akan berkembang menjadi agama hegemoni. Ini bermakna ia boleh mewujudkan hegemoni dan menguasai orang yang bukan menganut agama tersebut. Sekarang, hegemoni ini kadang-kadang ditubuhkan melalui agama, kadang-kadang melalui kewarganegaraan, melalui kaum dan lain-lain. Dalam erti kata lain, semua jenis lain, semua jenis pengasingan yang kita lihat di dunia hari ini dan kemudiannya dicari cara untuk menguasai dan membunuh mereka. Ini adalah perkara yang menakutkan maksud saya anda biasanya tidak boleh membunuh seseorang awak buat apa anda mengisytiharkannya sebagai kafir anda memanggilnya kafir dan kemudian anda menggantungnya inilah yang berlaku dalam sejarah dengan mengasingkan dan mengasingkan oleh itu aspek konservatisme kita yang paling saya kritik ialah ia cuba melemaskan individu minda yang membolehkan individu itu menjadi makhluk autonomi dengan mengatakan bahawa ini adalah elemen asas radikalisme dan revolusi mendahulukan sosial daripada individu. Walau bagaimanapun, ia adalah faedah dan utiliti yang menganjurkan sosial. Dalam erti kata lain, kita memastikan kesinambungan apa yang sosial selagi ia bermanfaat, asalkan ia memberi manfaat kepada saya. Walau bagaimanapun, dalam jangka masa panjang, ini mungkin manfaat yang boleh memudaratkan kita semua. Saya selalu ingat hadis Nabi kita di sini, Kullu mavludin yuledu alal fitrati. Setiap makhluk dilahirkan mengikut fitrahnya hatta yu'raba 'anhu lisanuhu sehingga anda memasuki budaya dalam erti kata lain bahasa ialah hatta yu'raba 'anhu lisanuhu sehingga ia memasuki persekitaran di mana bahasa itu dituturkan ini adalah persekitaran budaya persekitaran sosial konservatisme percaya bahawa masyarakat adalah yang utama bahawa pertimbangan asas dihasilkan dan diuji dalam proses sosial dan oleh itu apa yang dihasilkan dalam proses ini adalah penting apa yang perlu bukan apa yang difikirkan pada masa ini jadi kami berkata bahawa individu itu menyesakkan individu itu apa yang ditekankan di sini dan yang ditekankan dalam hadis adalah ini setiap makhluk dilahirkan mengikut fitrahnya tetapi apabila seseorang memasuki budaya budaya itu boleh merosakkan sifat orang itu dia mengatakan ia merosakkan oleh itu sifat ubah bentuk dan gangguan sosial ditonjolkan kami ramai orang telah digantung sepanjang sejarah masyarakat mempunyai kepercayaan masyarakat mempunyai kepercayaan penerimaan dan sesuatu dikatakan menentang masyarakat itu dan anda mengikat lelaki itu dan kemudian berabad-abad berlalu ternyata apa yang dia katakan dalam bentuk tunggal itu adalah benar oleh itu memandangkan pendirian konservatisme terhadap individu ini dikritik dengan serius dalam kerangka yang saya nyatakan dalam buku-buku teori terkini yang ditulis mengenai konservatisme, konservatisme liberal yang mereka namakan konservatisme liberal telah ditambah kepada permulaan konservatisme di manakah konservatisme berdiri sebagai teori politik. Apa kaitannya dengan agama? Ini adalah bahagian yang anda katakan. Ada sesuatu yang menarik di bahagian kedua tentang sekularisme. Jadi isu sekular yang kita bincangkan di sini ialah Saint Thomas adalah nama yang sangat penting dalam Katolik ini. Dia bertanya bila buat pertama kalinya dalam tafsiran teks suci, manusia digunakan sebagai entiti yang sah sebagai penterjemah teks suci. Dengan kemampuan apakah seseorang menghadapi dan mentafsir teks suci, dia mengatakannya dengan fikirannya. Buat pertama kalinya, alasan dinyatakan sebagai unsur sekuler, instrumen yang menentang teks suci. Sebenarnya, apabila seseorang cuba mentafsir teks suci, dia melakukan pekerjaan sekular. Jadi ini dan ini sangat semula jadi. Sekarang, kerana dalam tradisi kita, ada juga orang yang dipanggil Ehl Iraik, iaitu orang yang cuba memahami teks dengan menggunakan fikiran dan penaakulan mereka, mereka memanggil mereka Ehl Iray. Apa maksud awak? Ahl Al-Rai mengatakan bahawa terdapat agama di sini. Apa itu agama? ia adalah penceritaan laporan pemindahan selesai anda menggunakan fikiran anda dalam agama jadi mengapa anda menentang penggunaan akal kerana akal adalah unsur sekular dia tidak menamakan seperti itu di sana tetapi sebenarnya ada ini di belakang fikirannya tetapi ia diluahkan di sana apabila anda melakukan perkara yang sama kepada toma anda berkata kepada toma anda adalah unsur sekular minda anda menggunakan agama sebagai alat untuk memahami ini adalah satu kesilapan kerana fikiran anda melakukan ini sebagai hasil daripada sifat yang tercemar, jahat, berdosa. Dia berkata anda tidak boleh membawa ini dekat dengan apa yang suci. Sekarang, tanpa menyebut namanya, dalam perbahasan antara Ahl al-Hadith dan Ahl al-Ra'y, iaitu apabila kita melihat kepada kandungan kitab-kitab sunnah awal, bahasa yang mereka gunakan untuk menentang Ahl al-Ra'y adalah seolah-olah mereka mengisytiharkan perang terhadap musuh dan mereka menggunakan bahasa untuk berperang dengan orang-orang itu. Takwir mempunyai kecenderungan untuk dengan mudah mengenepikan orang-orang ini daripada agama. Sekarang semasa saya mengatakan ini, saya teringat tentang sebuah gereja bernama Tertulian yang merupakan zaman patristik. Saya teringat kata-kata seorang lelaki dari zaman bapa pengasas. Lelaki itu berkata, apakah yang dilakukan oleh orang Athena di Yerusalem? Apa yang beliau maksudkan ialah Athens adalah ibu kota falsafah Ibu kota akal, Baitul Muqaddis adalah ibu kota agama. Apakah yang dilakukan oleh orang Athens di Yerusalem? Dia cakap benda yang sama. Dia bertanya, "Apa kaitan fikiran kamu dengan agama? Dari mana? Kerana apabila anda mentafsir teks suci dengan tafsiran yang dibuat oleh fikiran anda, anda sebenarnya membawanya ke dunia anda sendiri sebanyak mungkin. Kali kedua ia diturunkan, kali kedua teks itu diturunkan. Dengan kata lain teks itu diturunkan dan apabila anda menafsirkannya anda membawanya kembali ke dunia anda sendiri dan anda menyedari peristiwa wahyu sekarang dia berkata dia mungkin membuat kesilapan di sini mengapa ia memberikan ralat saya mendapatnya untuk agama Kristian kerana manusia melakukan kesilapan kerana menganggap fitrah manusia itu berdosa jadi bagaimana fikiran dalaman kita Aha, anda berkata, saudara saya ambil kecerdasan ini seperti yang diterangkan oleh Zakaria Erazi dalam bukunya Etubur Rohani. Ambillah ia seperti yang diterangkan oleh Ghazali dalam Mishkat Al-Anwarnya. Definisi kedua-duanya adalah ini. Mereka memberikan definisi yang sama. Orang yang bijak adalah seni gajah. Fikiran adalah skala Tuhan di bumi. Jadi tradisi kita dua nama yang saya sebutkan iaitu Zakaria Erazi ditakrifkan sebagai bida'ah. Tidak mungkin kita turut serta. Ghazali sebaliknya juga ditakrifkan dalam segmen yang paling beragama. Inilah definisi sebab yang mereka berdua bersetuju. Akal adalah timbangan Tuhan di bumi. Dari mana? Kerana tidak ada masalah atau masalah dalam sifat orang yang akan menggunakan fikiran itu. Oleh itu, sekularisme adalah teori politik, teori masyarakat daripada teori politik, sekularisme adalah teori masyarakat. Dalam erti kata lain, sekularisme adalah teori yang mengatakan bahawa agama harus menarik diri daripada masyarakat dan terhad kepada kehidupan peribadi dan ruang peribadi individu, tetapi ia tidak menemui sebarang tindak balas dalam pengertian ini. Akhirnya, sebelum dia meninggal dunia, Peter Berger dalam bukunya The Multiple Altars of Modernity bercakap tentang pelbagai kemodenan dan mengatakan bahawa ramalan sekularisme, bahawa agama akan menarik diri daripada kehidupan sosial dan hanya memasuki kehidupan peribadi dan sfera peribadi individu masih belum dipenuhi. Dia berkata, tidak, dunia seperti itu tidak hilang kerana hari ini dalam kedua-dua teori politik dan sosial, gerakan politik dan propaganda parti, anda melihat segala-galanya rujukan kepada identiti superordinat, identiti nasional dan identiti agama adalah berleluasa. Dalam erti kata lain, agama adalah medan steril, menjilat. Biar saya pisahkan dari kehidupan peribadi orang itu, perkara seperti itu tidak berlaku. Oleh itu, pada hari ini terdapat definisi sekularisme yang dipanggil post-sekularisme post-sekularisme adalah sesuatu yang mengkritik dan mengkritik dakwaan sekularisme ini sebagai unsur moral baik dalam kehidupan individu maupun dalam kehidupan bermasyarakat. Dalam erti kata lain, saya melihat perbincangan agama ini sebagai sumber norma dan peruntukan sebagai demagogi percubaan untuk menyekat agama dengan mengetengahkan tiga rika lima peruntukan perundangan untuk mengatakan bahawa agama tidak sepatutnya wujud dalam ruang awam. Ini adalah perbahasan etika. Dalam perbahasan etika, sesiapa yang mempunyai instrumen yang akan membina sosial dengan cara yang baik mendapat tempat di hati kita, saya katakan. Sama ada ia datang dari timur atau barat, ia adalah perlu untuk melihat perkara ini secara meluas. Seperti yang saya katakan, sekularisme sebagai teori sosial mungkin ingin menubuhkan sebuah masyarakat di mana agama disingkirkan daripada masyarakat tetapi saya cuba menunjukkan bahawa sekularisme menampakkan dirinya sebagai aliran yang sangat semula jadi kerana ia adalah dunia yang ditubuhkan oleh fikiran dan kemanusiaan manusia jika anda menggunakan fikiran anda semasa mentafsir kitab suci itu anda pasti akan melakukannya harus ada kompromi perjanjian antara dua dunia kompromi antara apa yang dibentangkan sebagai agama dan ini bukan konflik kerana jika anda menghalang dunia di mana manusia bekerja jika anda membunuh potensi apa yang manusia maka terdapat penentangan radikal secara fundamental terhadap pencerahan dan sekularisme dalam pengertian ini tanpa memahami apa itu apa yang dijanjikannya apa yang ia nyatakan apa yang ia nyatakan ini ini bermasalah ia tidak menghasilkan analisis yang baik kerana ia patut dilihat ini masih menjadi isu di atas meja. Tidak kira betapa seseorang itu menentang atau melawan konsep ini atau penggunaannya dalam bahasa seharian, ia tetap merupakan konsep yang berterusan dalam aliran semula jadinya. Dalam erti kata lain, ia sebenarnya adalah sesuatu yang kita terpaksa meneruskan dan mengambil bahagian. Dengan kata lain, sekularisme dan pasca sekularisme ini masih terus wujud dan masih diperdebatkan. Jadi kita tidak bercakap tentang proses selesai. Jadi tidak ada yang seperti ini, izinkan saya mengatakan ini di sini dari perspektif penilaian. Terdapat prinsip fiqh yang menyatakan bahawa tidak ada kepentingan murni dan tidak ada kepentingan murni, iaitu tidak ada yang benar-benar buruk atau benar-benar baik, ada sisi baik dan sisi buruk. Itulah sebabnya kami menguji dan belajar sepanjang proses. Baginya sama ada konservatisme atau sekularisme. Apa yang mereka janjikan, apa yang berlaku. Kita bercakap tentang teori yang berusia 300-400 tahun. Itulah sebabnya post-sekularisme muncul, pasca konservatisme muncul. Ini adalah tentang manusia, masyarakat dan negara. Apa yang mereka katakan? Di manakah mereka gagal? Ia berguna untuk melihat foto ini dan membuat unjuran masa hadapan. Baiklah, Cikgu. Terima kasih banyak-banyak. Anda telah mencipta gambaran yang sangat jelas dan jelas tentang konservatisme dan sekularisme. Terima kasih banyak atas komen Anda. Sekian, terima kasih, terima kasih. Penonton yang dihormati, minggu ini tetamu kami adalah Profesor Dr. kami bercakap mengenai isu konservatisme dan sekularisme dengan Syaban Ali Duzgun. Jumpa lagi di episode seterusnya, selamat tinggal.